Saya tak tahu berapa lama lagi rakyat Malaysia akan ditindas di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib. Sebelum ni kita cakap, oh, Tun Mahathir penipu, ada apa unsur peribadi. Tapi kita lihat Amerika Syarikat sendiri, AG, peguam negara mereka sendiri yang keluarkan statement bahawa wujud unsur korupsi berskala besar. This is unprecedented. Tak pernah berlaku dalam sejarah dunia di mana 1 bilion US dollar, kalau ikut duit Malaysia, 4 bilion US dollar. 4 bilion US, ya, 4 bilion tu boleh boleh subsidize 8,000 pelajar Malaysia untuk belajar di universiti terkemuka di dunia. Tapi tergadai duit tersebut kerana wujudnya elemen korupsi. This is not something small. Saya tahu ada orang cakap, tak apa, kita perlu pertahankan kerajaan Melayu. Tapi duit tersebut telah pun terbukti digunakan untuk membiayai pembelian harta yang sangat lumayan, sampai gambling, unsur perjudian. Duit negara, rakyat kita digunakan untuk membiayai duit untuk berjudi. Tak masuk akal. Secara jujurnya, sebagai anak muda, saya percaya jika kita tidak bertindak sekarang, masa depan kita akan tergadai. There's never been a more unique opportunity for to speak up. Dan bagi mereka yang berkuasa, bagi mereka yang masih bermoral, speak up. Jangan takut hilang kuasa. Jangan takut tergadai harta. Sebab saya percaya, jika kita tidak bertindak sekarang, jika kita bersekongkol, the future, anak muda, they will piss on our graves. We need to act now. Terima kasih. Okay.